Hello, I'm Shogo. Tini ni ang katal blogo. Tini ng sang para thang sinay, ng tabuk thang lai tongayo. Nogo tong pro blog kay malia ng taga sang zray nyo sok pa kya. Aso pa siya ang bokrom ni himi tong ka. Ng kaya jerry bu yang bokrom ni him zakmani. Ng kaya tini kay bahay sa ngno family agar ero ko kay miya ba. Lama odek shiko lengi tong ka. Ng kaya bokrom ni him tong ka. Ng kaya jerry kay yang leng zagisya ato bu tong ka. Ng kaya ni bu yang bokrom ni himi tong ka. Ng kaya narong nasa punong sumangala. Guwasin na nogo thang punong sinay do. Hello. Hari kahan, ambas apa shock pay kah, Tini? Thaichuk kah gitu. Thaichuk, odek pay thamai kau tuan, kau nang kau. Hai moni thamai kah gitu ba? Bubu, kau tung dah kau, kau tung kau tak kah bi? Ini udah kasih. Ini. Moni yang kalah. Ini, amma moya sih ni kah makah guna pedo. Ini udah kasih aku. Ikut tengah nak siapa ni mana kau boleh ikut tengah siapa rumah maklumnya. Iko, pernah mana siapa yang kebang mah? Muka jari kaya lo. Mana cuka na? Mudik. Antek kau ekin tonggal leri hekem mas nasa kelak kamu. Serap saya ni pakai hekina. Lengs rok kaya, aku kah lengs suka. Macam apa aku bayar serap serap kah sih? Tapi yang hati kita ni. Apa itu kerik ya dah? Tunggu ke tunggu kah yang bising tu na? Waktu ni pura kah tu waktu. Nah di ko, waktu ni pura kah tu waktu kuplung. Ii ko tak cukup bang masih ko nah di. Lolo lileng tunggu kah. Ii ko kebang ma. Ii, kumun tak macam kumun sudah roa, malas leh nak. Do. Ii, bangun tu, bangun. Lasa dah. Roa sih kumun tak macam yokar ke prakrai thang mana dah. Lasa tu. Kau nak bangun. Jerry, ajar tan kah tan ni, kah gini tan. Ii, kerak ya. Wow, ini kumun pernah lama wah. Ni, kau pernah lama ni tu, nanti tonton nanti tanda. Tapi tuanku, yo kau tu sudah, yo kau tu tadi duduk aku muntonku. Ii, apa ni yang suka wa? Ah, tak jauh kamu ni, kau leh ni tengah. Ini yang kerja dasar mana sih tu? Bukan yang aku tak jauh kau, bangsa kau. Yang bayar digi tak jauh kau, bro. Mana, mana cuka? Oi, ni pasal tuan mana hakce, hanya mahan tuan saya, moni thamak yang keba. Omak kekerang, panas jatuh Mumbai kah? Norong. Om bisi marung kah? Om kaya kah? Tak serong kah? Kosong ya bocah. Om bisi mah. Mau tak kita nak apa? Kita hamba. Kita.你那边有什么？你工资不痛苦？这个，我们还在搞一个模拟家具。工，他就看那个考场堂哥。阿仁呐，哎，一个不是刚刚弄弄个天哥，可是可是不么可是个？干什么可是个？哈？嗨，你个啥子人哈？弄个嘞，给朋友嘞。一个姑娘，可是动物，阿仁，样子，拍的样子，姑娘拍的样子，咦，要得可啦。 你们可等改个浪漫，他那是讲一个啥吃个哦？海鲜肉改个浪漫呢？哇，不，我在你可讲不起啊？干哈？我们是给肉嘛？什么的？还是让汤个那个？你给他要肉，给他素的肉，桂花肉，改板达，不把人家讲不起啊？哦，那个腿长个呢？ Ang bokri hingga waktu kami kau tui lalu zat leh ya. Jam ready, jam Jerry, jam ready. Tambah cawu, jual jual berenya bagai berenya ni. Bor berenya ni, jam ready, jam jam. Eh jam ready. Anu ya, anu ya, anu ya, anu tu jam ready ni cahana. Oh, mesti muka hangat, kau suka sih tahu. Kisah mau, engkau tak menaik. Kisah tak sana ya, bukisah engkau perlu nak kaget jodoh nang.
বেশি মুখা হিংকে হাই সগুছি নরমই থাকবে What is your pipe in it? No, of course. Wow. Kosok tong ko pukka. Female market too. I'm going to go to the next vlog.